Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nusina. Allahumma yassir wa la tu'assir rabbi tammim bil khair. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin waffiqna tawfiqas salihin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang dikarang oleh Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharain amin. Kita baca semula hadis yang ke-316 daripada kitab Bulughul Maram. Cuma hadis 316 minggu lepas kita cover tidak ada lafaz Arab dia. Terjemahan dia ada tapi kita baca semula lafaz Arab. Kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila as-salati yukabbiru hina yaqum thumma yukabbiru hina yarka' thumma yaqul sami'allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku' thumma yaqul wa huwa qa'im rabbana wa lakal hamd thumma yukabbiru حين يهوي ساجدا ثم يكبر حين يرفع رأسه ثم يكبر حين يسجد ثم يكبر حين يرفع ثم يفعل ذلك في الصلاة كلها ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس متفق عليه. Maksudnya daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu katanya bahawa dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bangun untuk mengerjakan solat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucap takbir ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu menceritakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak sembahyang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bertakbir ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri. Takbir di sini adalah takbiratul ihram. Baik. Jadi sebelum daripada ni kita bincang dah antara perkara yang menjadi rukun sembahyang adalah takbiratul ihram. Dan kita sebut dah apa makna takbir dan apa makna ihram. Takbirah maksudnya ucap Allahu akbar. Selain daripada ucapan Allahu Akbar, tidak boleh kita nak buka sembahyang dengannya. Yang mana ucapan Allahu Akbar mesti diucapkan ketika berdiri bagi sembahyang fardu. Manakala bagi sembahyang sunnah, tidak menjadi masalah kita ucapkan takbiratul ihram ketika duduk. Kerana di antara rukun sembahyang fardu adalah qiyam. Sembahyang sunnah, qiyam bukan rukun pada sembahyang sunnah. Ini kita bincang secara panjang lebar sebelum daripada ni muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Lepas tu kata dia kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucap takbir ketika rakaat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika rakaat Rasul ucap takbir. Rasul ucap Allahu akbar. Takbir ni dipanggil takbim dia. Kalau dalam kitab fiqh dia panggil takbir intiqalat. Takbir intiqalat adalah takbir perpindahan daripada satu rukun kepada rukun yang lain. Hukum takbir intiqalat, ulama berselisih pandangan.
Ada sebahagian daripada ulama mengatakan sunnah, ada sebahagian daripada ulama mengatakan wajib. Ada pandangan yang mengatakan wajib. Wajib orang tu daripada qiyam kepada rokok kena kata Allahu Akbar. Tapi ini bukan pandangan majoriti ulama. Pandangan majoriti ulama termasuk pandangan mu'tamad yang dipegang di dalam mazhab Imam Syafi'i, bahawasanya takbir intiqalat ia tidak termasuk di dalam perkara yang wajib dilakukan oleh orang yang mengerjakan sembahyang. Bukan hukum mengucap Allahu Akbar ketika kita nak rokok, hukum dia adalah sunat. Orang yang tidak ucap Allahu Akbar, maka kata ulama sembahyang dia tetap sah, tapi dia telah melupukan satu kelebihan sunat. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata dia lagi, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Kalau Allahu Akbar makna dia Allah Maha Agung. Kalau sami Allahu liman hamidah makna dia adalah telah memperkenan oleh Allah kepada orang yang memujinya. Allah Taala perkenan bagi orang yang memuji Allah. Rasulullah ucap perkataan sami Allahu liman hamidah ketika mana? Sambil mengangkat tubuh daripada rokok. Ketika Rasul angkat tubuh daripada rokok, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ucap sami Allahu liman hamidah. Maka kata ulama, di antara ucapan yang disunatkan di dalam sembahyang, kita ucap sami Allahu liman hamidah ketika kita bangun daripada rokok kepada i'tidal. Kerana perkara tersebut dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mazhab Imam Syafi'i, ucapan sami Allahu liman hamidah dituntut, disunatkan kepada orang yang sembahyang seorang diri. Dituntut kepada orang yang menjadi menjadi imam dan dituntut juga kepada makmum. Kita gitulah tiga kategori tu jaga sembahyang. Yang pertamanya sembahyang seorang diri, tak jadi malas nak pergi masjid lah. Yang keduanya adalah jadi tu imam. Yang ketiganya jadi makmum. Ucapan sami Allahu liman hamidah disunatkan kepada orang sembahyang seorang diri, kepada imam dan kepada makmum. Sunat belaka kata. Itu mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri ketika sembahyang dia rasa ucap perkataan ni. Sedangkan dalam satu hadis yang lain yang diriwayat daripada Malik bin Al-Huwairis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Mu kena sembahyang sebagaimana mu lihat aku sembahyang. Jadi Rasulullah ketika bangun daripada rokok kepada i'tidal, Rasul ucap sami Allahu liman hamidah. Maka kata ulama, disunatkan orang hok sembahyang bangun daripada rokok kepada i'tidal kena ucap sami Allahu liman hamidah. Sama ada dia sembahyang seorang diri ataupun dia sembahyang berjemaah, dia terimam, dia makmum, sunat belaka. Baik. Nanti kita akan cerita lepas daripada ni perbincangan berkenaan dengan ucapan sami Allahu liman hamidah lepas daripada kita baca hadis lagi lepas daripada ni. Insya-Allah kita akan bincang balik. Seterusnya kata dia, kemudian saat masih berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan Rabbana walakal hamd. Jadi kita kena hurai dululah masalah ni. Jadi ketika Rasul bangun daripada rakaat, sami Allahu liman hamidah. Lepas tu Rasul kata, Rabbana walakal hamd. Rasul kata lagu tu. Baik. Maka kata ulama, hadis ni menjadi dalil bahawasanya sunat menggabungkan di antara ucapan sami Allahu liman hamidah dan Rabbana walakal hamd. Sama ada bagi imam, bagi makmum dan bagi orang yang sembahyang seorang diri. Kalau menggabungkan di antara ucapan sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd bagi orang sembahyang seorang diri, hak tu berlaku kesepakatan ulama tanpa ada khilaf. Maksudnya sepakat ulama mengatakan bagi orang yang sembahyang seorang diri, dia sunat dia gabungkan di antara ucapan sami Allahu liman hamidah dan Rabbana lakal hamd. Okey, itu menurut pandangan yang disepakati oleh empat mazhab. Berpandukan kepada hadis ni. Baik. Okay, itu yang pertama. Manakala imam dan makmum ada sedikit perselisihan di kalangan ulama. Masalah imam, sebahagian ulama kata
tu imam hanya sunat kata sami Allahu liman hamidah, tak sunat kata rabbana walakal hamd. Tu imam sunat kata sami Allahu liman hamidah, tak sunat kata rabbana walakal hamd menurut pandangan sebahagian ulama. Tapi ini bukan pandangan mazhab Imam Syafi'i. Menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, sunat bagi imam menggabungkan di antara ucapan sami Allahu liman hamidah dan rabbana walakal hamd berpandukan kepada hadis ni. Begitu juga di sana ada hadis yang diriwayat daripada Abi Hurairah. Kata Abu Hurairah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qala sami Allahu liman hamidah qala Allahumma rabbana walakal hamd. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kata Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana Rasul kata sami Allahu liman hamidah, Rasul akan kata Allahumma rabbana walakal hamd. Jadi Rasul gabung di antara dua perkara tersebut. Sebab itulah mazhab Imam Syafi'i dikata kalau tu imam sunat gabung di antara ucapan sami Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd. Patu makmum pula. Makmum ada perbincangan di kalangan ulama. Ada sebahagian ulama kata makmum ni sunat kata rabbana lakal hamd sahaja ataupun rabbana walakal hamd sahaja. Tak sunat makmum kata sami Allahu liman hamidah. Ada pandangan lagu tu. Kerana di sana ada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari daripada Sayyidina Anas bin Malik. Begitu juga daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhuma. Yang mana kata keduanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qala al-imam sami Allahu liman hamidah, faqulu rabbana lakal hamd." Apabila tu imam kata sami Allahu liman hamidah, mung wahai makmum mung kata rabbana lakal hamd. Rasul kata kalau tu imam kata sami Allahu liman hamidah, mung makmum kena kata rabbana lakal hamd. Sebab tu ada sebahagian daripada ulama mengatakan ucapan rabbana lakal ucapan sami Allahu liman hamidah hanya untuk imam sahaja, tidak untuk makmum. Manakala ucapan rabbana lakal hamd, ada pandangan sebahagian ulama kata hanya untuk makmum, tidak untuk imam. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, dak sama ada imam, makmum, orang sembahyang seorang diri, sunat dia kata belaka dua-dua. Dan hak tu hak yang diamalkan di tempat kita sesuai dengan pandangan mazhab Imam Syafi'i. Sandaran mazhab Imam Syafi'i adalah hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Yang mana ketika mana Rasul sembahyang kata Abu Hurairah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'sahu qala sami Allahu liman hamidah Allahumma rabbana walakal hamd. Rasul apabila dia bangun daripada rakaat kepada i'tidal, Rasul kata sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd. Dalam hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sallu kama raaitumuni usalli. Mung kena sembahyang sebagaimana mu tengok aku sembahyang. Dah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd, maka kita bacalah doa tersebut. Tu cara kita sembahyang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Okey. Dah hadis yang Rasul kata kalau tu imam kata sami Allahu liman hamidah, wahai makmum mungkin kata rabbana lakal hamd. Rasul dah kata mung kata sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Kata ulama mazhab Imam Syafi'i, maksud hadis tersebut adalah mungkin kata rabbana lakal hamd berserta dengan perkataan sami Allahu liman hamidah hak yang maklum dah. Sebab ucapan sami Allahu liman hamidah tu imam baca degah. Manakala rabbana lakal hamd tu imam baca slow. Maka sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh pula kita melakukan perkara hak yang kita tidak dengar tu imam baca benda. Maka baca hamd tu. Dah hak yang mu dengar tu imam baca, mu baca bersama dengar tu imam. Okey, itu jawapan mazhab Imam Syafi'i dalam perbincangan berkenaan dengan masalah sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Baik. Seterusnya kata dia, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' qala Allahumma rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد رواه مسلم. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu telah menceritakan bahawa dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mengangkat kepala daripada rakaatnya, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ucap ربنا اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد
أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Okey, itu bacaan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca dalam i'tidal. Baik. Nah, cuma kita tak baca sampai tahap tu kan. Kita tu maksudnya kita kebanyakan orang lah. Jadi kalau orang hak yang duk belajar siang malang, dak baca waktu dak urut lah, komang lah. Dak padang dengan belajar lah gitu. Jadi kena ngapa sekurang-kurangnya. Jadi biasanya kita baca Rabbana lakal hamd ataupun Allahumma Rabbana walakal hamd ataupun Allahumma Rabbana lakal hamd. Dia walakal hamd, lakal hamd, dua-dua ada riwayat yang sahih belaka. Boleh kita kata Rabbana lakal hamd, Rabbana walakal hamd, Allahumma Rabbana lakal hamd, Allahumma Rabbana walakal hamd. Boleh belaka. Semuanya ada riwayat belaka. Baik. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca panjang tau. Baca panjang tau. Baik. Jadi sunat kita baca hok ni eh. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca. Cuba kita tengok makna dia sikit eh. Rabbana lakal hamd. Allahumma Rabbana lakal hamd. Ya Allah. Wahai Tuhan kami. Bagimu segala kepujian. Sepenuh langit dan bumi. Dan sepenuh apa yang engkau kehendaki sesudahnya. Wahai Tuhan yang memiliki pujian dan keagungan. Ungkapan yang paling berhak diucapkan oleh seseorang hamba. Dan memang kami semua adalah hamba-Mu. Ya Allah. Tidak ada yang dapat mencegah apa yang engkau berikan. Dan tidak ada pula yang dapat memberikan apa yang engkau cegah. Jadi benda hak yang Allah Ta'ala tidak izinkan untuk kena kepada kita, ia tidak akan kena kepada kita. Kalau Allah Ta'ala tegah, siapa pun hak yang nak beri kepada kita tidak mampu untuk beri. Tapi kalau Allah Ta'ala nak beri, siapa pun nak tegah kepada kita, dia tidak mampu tegah. Itu maksud daripada perkataan ni. Baik. Dan tidak ada pula yang dapat memberikan apa yang engkau cegah. Dan tidak berguna kekayaan apapun yang dimiliki oleh seseorang untuk menyelamatkan dirinya daripada hukumamu. Allah Rabbi. Kau sedap makna dia kan? Jadi kekayaan seseorang banyak mana pun sedikit pun tidak memberi manfaat untuk dia. Untuk menyelamatkan diri dia daripada neraka Allah, daripada kemurkaan Allah. Kerana yang menyelamatkan seseorang bukanlah harta benda. Bukan hak yang menyelamatkan seseorang adalah amal kebaikan hak yang dia bawa. Harta benda sedikit pun tidak memberi manfaat. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari yang tidak memberi manfaat harta benda dan anak pinak, melainkan mereka yang datang berjumpa dengan Allah membawa hati yang selamat. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara bacaan yang sunat kita baca di dalam i'tidal selain daripada yang kita sebut sini adalah Rabbana lakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Rabbana lakal hamd tambah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Jadi kalau kita tak mahu baca hak panjang pun sekurang-kurang kita baca Rabbana lakal hamd. Hak comel sikit tambah sikit lagi Rabbana lakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Sekadar tu tak apa dah. Tapi hok nak comel lagi baca macam sat ni ya. Hok yang Rabbana lakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi sebenarnya adalah ucapan yang pernah diucapkan oleh sahabat. Pada asalnya Rasulullah tidak ucapkan ucapan tersebut. Ada seorang sahabat Rasulullah, dia menjadi makmum kepada Rasulullah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang, tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'tidal. Rasul kata sami Allahu liman hamidah, dia pun baca Rabbana lakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Kuat pula dibaca. Dibaca kuat. Lepas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi salam, Rasul tanya, "Manil mutakallim?" Siapa hok yang orang baca sat dia dengar bacaan tersebut? Oh, siapa? Ada riwayat kata senyap je. Baik. Rasul tanya, "Siapa hok yang kata, hok yang baca sat ni?" Oh? Dia baca kuat tu. Dia jadi makmum, dia baca kuat sampai ke Rasul dengar. Lepas tu ada seorang sahabat yang baca, dia kata, "Ana ya Rasulullah, aku wahai Rasulullah." Apa kata Rasulullah? "Ra'aitu bid'an wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awal." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Saat ni lepas dia baca, aku duk tengok lebih daripada 30 orang malaikat duk pakat berebut untuk menulis ni bacaan dia saat ni." Berebut siapa hok yang mula-mula nak tulis. Maksudnya besarnya
ganjaran bagi orang hak yang baca bacaan tersebut ketika i'tidal. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seterusnya anggota tubuh ketika sujud. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum ala al-jabhati wa ashara bi yadihi ila anfihi wal yadayn wal rukbatayn wa atrafil qadamayn, muttafaqun alaih. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, katanya telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diperintah kepada aku, ada satu riwayat umirna, diperintah kepada kami, diperintah kepada kita, dalam riwayat ni diperintah kepada aku. Siapa yang memerintah Rasulullah? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memerintahkan Rasulullah membuat perkara lepas daripada ni. Di asal perintah adalah wajib. Sebab itulah mazhab Imam Syafi'i menurut pandangan mu'tamad, wajib dia kena buat benda hak lepas daripada ni. Baik, ada riwayat yang kedua, umirna, diperintah kepada kita, Allah Ta'ala mewajibkan kepada kita, kita semua sekali ya? Bukan hanya Rasulullah saja, bahkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga kena buat benda ni. Aku diperintahkan bersujud dengan 7 anggota. Dia anggota sujud ada 7. Rasulullah khabar diperintah kepada aku sujud dengan 7 anggota. Kita kena tahu benda anggota sujud. Hak 7 kan? Supaya kita sujud bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh agama kita. Bukan kita sujud ikut dang sekali. Kadang-kadang kita tengok masih lagi ada orang saat ni tu jemaah mari sama dah masjid. Alhamdulillah comel hak tu. Comel sangat dah tu. Tapi sujud tak kena lagi, tak betul lagi seperti hak yang diperintah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaki tak lipat ketika sujud. Tak jadi gitu ah. Ni kita tengok ni. Hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, Rasulullah bersabda, Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita supaya sujud di atas 7 anggota. Jadi pastikan kita sujud menggunakan 7 anggota. Mana 7 anggota? Yang pertama iaitu dahi. 7 anggota yang pertamanya dahi. Bahkan dalam mazhab Imam Syafi'i, dahi ni mesti kena terbuka. Jangan berlapik. Maksud dia jangan berlapik, jangan kita sujud di atas sesuatu yang berhubung dengan kita dan bergerak dengan gerak kita. Dalam mazhab Imam Syafi'i, kalau orang tu pakai pioh, orang tu pakai sokok, pastikan sokok dan pioh jangan menutupi dahi. Kalau dia pakai serbang, pastikan serbang dia jangan menutupi dahi. Dan begitu juga jangan dia sujud di atas sesuatu perkara yang berhubung dengan dia dan bergerak perkara tersebut dengan gerak dia. Biasanya kalau kita tengok orang puang, kan orang puang, kan ada orang puang masa dia sujud, dia buka telekung dia, dia sujud atas telekung dia. Sah tak sujud dia? Sebenarnya, kalau kita nak tengok kepada pandangan ulama' fiqh, sebenarnya dalam menilai sah ataupun tidak, ulama' fiqh berselisih pandangan. Ada yang mengatakan sah. Tapi pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i tidak sah. Kerana dia telah sujud di atas sesuatu perkara yang berhubung dengan dia. Kang telekung tu duduk di dia dan bergerak dengan gerak dia. Kalau tidak bergerak dengan gerak dia, tu lain. Contoh dia pakai kain semayang, contoh orang puan, dia pakai kain semayang hak bawah tu panjang lebih. Dia kecil aja pinjang kain semayang tok dia. Jadi dia rendah, tok dia tinggi. Jadi dia pakai kain semayang hak lebih tu pakai wak jadah lalu lah. Nanti dia sujud atas kain semayang tu lah. Dua kain semayang, separuh pakai, separuh wak sejadah. Sah ke tak? Sah. Tu kain semayang tu bersambung dengan dia. Tak apa, sebab kain semayang tu tidak bergerak dengan gerak dia. Dia gerak, kain semayang tu tak gerak. Nah, sebab tu tak apa. Hak yang tak boleh apabila bergerak dengan gerak dia. Jadi benda tu perlu kita kena ambil berat, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kalau kita nak cari pandangan ulama fiqh mengatakan ada hak yang mengatakan sah, namun sebaik-baiknya adalah kita mengambil langkah berjaga-jaga. Kerana di sana ada sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan sujud kita tidak sah. Dalam mazhab Imam Syafi'i, anggota sujud adalah di antaranya adalah dahi. Dia tidak disyaratkan semua dahi, walaupun hak yang sebaik-baiknya adalah semua dahi. Maksudnya, kalau kita sujud, hanya sebahagian daripada dahi sahaja kena pada tempat sujud, telah dikirakan sah sujud tersebut. Dia pakai piyoh ni, pakai sengit. Kan ada orang pakai sokok sengit tu kan? Jadi masa sujud, oh dahi sebelah ni tak kena, tapi dahi sebelah ni kena. Tak apa.
dalam mazhab Imam Syafi'i sah. Tapi sebaik-baiknya bui kena belaka. Ha, tu kita kena faham. Lepas daripada rasuh kabur dahi yang pertama, kata perawi hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kemudian Rasulullah memberi isyarat menunjuk ke arah hidungnya. Rasul kata mana? Diperintah kepada aku sujud di atas 7 anggota. Yang pertama dahi, tapi Rasul kabur hidung. Rasul tunjuk hidung. Rasul kabur dahi, tapi Rasul tunjuk kepada hidung. Maka kerana Rasul tunjuk kepada hidung ni lah berlaku perselisihan di kalangan ulama' pula. Adakah wajib sekali dengan hidung ataupun tidak? Sepakat ulama' kata yang comel gabung di antara dahi dengan hidung. Biar hidung dapat latar. Kalau orang hidung macung tak ada masalah lah. Orang hidung kepek kena perendah sikit. Nak buat warna kepek kan perendah. Kalau hak macung, tak perendah pun kena dah latar. Hak macung, hak tinggi. Nah, kalau hak rendah kok, kena lepek sikit lah. Dah nak buat warna rendah. Nah, dan golik gitulah. Hidung orang kita rendah goliknya. Baik. Jadi oleh kerana ketika Rasul kata dahi, patut Rasul isyarat kepada hidung, maka ulama fiqh berselisih pandangan. Adakah diwajibkan juga kita sujud sekali dengan hidung? Sini berlaku perselisihan di kalangan ulama fiqh. Mazhab Imam Syafi'i dikata hidung tidak diwajibkan. Hak yang paling afdalnya dahi sekali dengan hidung. Tapi hidung tidak diwajibkan. Maksudnya, menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, kalau hidung tak kena latar pun sah sujud dia, tapi tidak sempurna. Hak yang paling sempurna adalah dahi sekali dengan hidung. Kerana Rasul sebut dahi tapi Rasul isyarat kepada hidung. Okey. Itu yang pertama. Seterusnya, dua telapak tangan dia. Ini dua tapak tangan ni. Dua perut tangan sekali dengan perut jari inilah. Ini termasuk dalam anggota sujud. Maksudnya masa kita kena sujud, kita kena letak dua tapak tangan kita di atas lantai. Kita kena letak di atas lantai. Sebaik-baik tempat yang kita letak adalah bertentangan dengan bahu kita. Sebagaimana masa kita kat takbiratul ihram, hak yang paling baik kita bertentangan bawah ni dengan bahu, hak atas ni dengan cuping telinga. Hak ni hak yang paling baik sekali kan, hak yang kita cerita dah sebelum ni. Begitu juga masa kita letak atas latar saat itu, biar bertentangan tangan kita dengan bahu. Hak tu hak yang paling baik sekali. Tapi kalau kita buka luah gitu, jauh daripada bahu ataupun kita ke depan gitu, sah sujud, cuma bukanlah hak yang terbaik. Cuma kadang-kadang haram. Jangan main. Kadang-kadang haram. Haram mana? Kita semayang berjemaah sah rapat. Kita buka gitu. Kawan ni nak sujud, kita kena bangun dulu. Tak nak sujud sekarang. Dah lah tubuh besar. Body bapau. Sebab dada kawan ni silap awak turun ngejuk kau. Bahang di dada eh. Ni siku dia eh. Jadi tak boleh lah menyakiti orang. Jadi kawan ni nak sujud, tunggu dulu dia kena bangun. Lagi dia tak bangun, dah nak sujud. Sebab sakok. Itu tak boleh lah awak gitu sebab menyakiti orang. Itu kita kena faham. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kalau dahi dalam mazhab Imam Syafi'i, disyaratkan mesti terbuka dahi. Jangan berlapik. Manakala tangan, tidak disyaratkan terbuka. Kalau orang tu semayang, pakai sarung tangan tetap sah. Tidak disyaratkan tangan ni terbuka. Kalau dia semayang, pakai sarung tangan, tetap sah sujud dia. Lepas tu, dua lutut. Dua lutut sama juga. Dan semua hujung jari jemari dua telapak kaki. Jadi kaki kita, jari dia. Maka biar kita lipat. Biar kena hujung dia. Jangan dok lipat. Dan kita tengok masih ramai lagi. Orang kita dia tidak lipat kaki ketika sujud. Masih ramai orang kita. Tapi kalau orang bagi masjid tu, dok ramai mana dah mungkin. Seorang dua dalam 100 orang ada seorang dua. Dok lipat kaki ya. Dok lipat kaki tak boleh. Mesti kena lipat kaki. Kerana hujung jari ataupun lipat kaki ia termasuk dalam anggota sujud. Itu kita kena faham. Jangan dok lipat kaki dalam sujud. Dilipat kaki dalam sujud adalah wajib menurut pandangan mu'tamad di dalam mazhab Imam Syafi'i. Dah ada hok yang dok lipat sebelum daripada ni. Kadang-kadang ada orang dok lipat tau. Macam bekam bawah kita tengok depan mata dok lipat tau. Baik. Nak buat warna? Adakah kena ulang balik semayang? Atau pandangan mu'tamad mazhab Imam Syafi'i kena ulang balik semayang? Dah 20 tahun dah dok semayang gitu. 25 tahun dah semayang gitu. Lepas daripada nano-nano isah tu pakai semayang gitu lah. Dah belajar-belajar pun eh. Duk semayang gitu lah. Okey, atas pandangan mu'tamad, sujud dia tidak sah. Namun ada pandangan yang kedua.
yang mengatakan sujud dia sah. Jadi untuk orang awam yang mana dia telah melakukan hal tersebut sebelum daripada ni, maka kita kata tak apalah, ambil pandangan yang kedua lah, mu dah ayah perlu qada dah, hanya kau mu nak qada sebab banyak sangat ahmah 25 tahun. Jadi boleh ambil pandangan tersebut. Cuma dalam pengamalan kita lepas daripada ni, kita kena beramal dengan apa hak yang bertepatan dengan pandangan mu'tamad dan sesuai dengan perintah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas daripada ni lipat kaki. Lepas daripada ni. Hak lepas-lepas dah biar sebab ada pandangan yang mengatakan sah. Maksudnya ambil pandangan tu untuk mengelak daripada dia jadi menanggung kesusahan untuk qada balik sembahyang hak yang dilakukan dalam keadaan tidak lipat kaki. Baik, akan datang ambil pandangan mu'tamad, buat beramal dengan sesuai dengan apa yang dituntut di dalam hadis ini supaya kita lebih berjaga-jaga, berhati-hati dalam ibadat sembahyang kita. Baik. Seterusnya kata dia, wa an ibni buhaynah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla farraja baina yadayhi hatta yabdua bayadu ibtayhi, muttafaqun alaihi. Daripada ibni buhaynah radhiyallahu anhu, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud, Rasulullah merenggangkan kedua tangannya sehingga nyata putih dua ketiaknya. Maksudnya benda Rasul masa sujud, Rasul renggang, Rasul buka dua tangan dia sehingga nampak putih dua tiak. Tapi bukan maksud Rasul semaya tak pakai baju, bukan. Maksudnya tiak nampak Itu maksudnya putih dua tiak ni benda percakapan yang diguna oleh orang Arab. Siapa kenapa tiak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buka. Sebab itulah di antara perkara yang disunatkan ketika kita sujud adalah kita orang lelaki buka tiak. Biar nampak tiak buka luas sikit. Ini hak yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manakala orang puang, orang puang ulama berselisih pandangan. Ada sebahagian daripada ulama dikata wana oleh kerana hadis ni Rasulullah buka tiok. Lepas tu dalam hadis yang lain yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah kata sallu kama raaitumuni usalli, mu kena semayang sebagaimana aku semayang. Dalam hadis yang lain kata Rasulullah an-nisa'u syaqa'iqur rijal, perempuan-perempuan ni adik-beradik orang lelaki. Setiap apa yang diperintahkan kepada lelaki diperintahkan juga kepada perempuan, melainkan apabila ada dalil yang mengecualikan perempuan daripada perintahan tersebut. Maka sebahagian daripada ulama mengatakan orang puan sama juga kena buat gitu juga. Sebagaimana orang lelaki kena buka dua tangan biar luas sikit masa sujud, orang puan kena buat gitu juga. Okey, itu pandangan sebahagian daripada ulama. Tapi pandangan ni bukan pandangan mu'tamad di dalam mazhab Imam Syafi'i. Pandangan mu'tamad di dalam mazhab Imam Syafi'i, perempuan mesti kena merapatkan dua tangan dia. Dan ada sandaran yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i. Hamba tidak sempat untuk bincangkan sandaran-sandaran dia sebab kita tak ada masa dah. Jadi pendek kata, ada pandangan yang mengatakan orang puan macam orang lelaki, ada pandangan yang mengatakan orang puan berbeza cara sembahyang dengan orang lelaki. Dalam masalah ketika sujud, perempuan tidak boleh tajafi, renggangkan. Bukan tidak boleh, tidak disunatkan renggangkan. Apa yang disunatkan kepada perempuan adalah rapatkan. Baik, sebab perempuan ni kalau dalam bahasa kita dikatakan mabnaha ala satri, perempuan ni diasaskan di atas, ditutupkan. Jadi semua benda biar kena tutup orang puan. Baik. Seterusnya kata dia, wa anil bara ibni azib radhiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajadta fadh' kaffayk warfa' mirfaqayk, rawahu muslim. Daripada bara bin azib radhiyallahu ta'ala anhu katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu sujud maka hendaklah letakkan kedua belah tapak tanganmu. Kamu kena letakkan kedua-dua tapak tanganmu dan angkatlah kedua sikumu. Hadis riwayat Imam Muslim. Kata Rasulullah, kalau mu sujud, mu kena letak dua tapak tangan. Lepas tu mu kena akak ni, dua siku mu kena akak. Lengan mu jangan buat lepek gitu. Jangan buat lepek gitu, mu kena akak.
Hak tu hak yang disunatkan. Orang puan sama, orang lelaki sama. Jangan masa kita sujud, kita letak tangan sekali dengan lengang, duduk atas latar. Tangan letak, lengang akak, siku akak. Dan kalau letak juga, apakah hukum? Hukum dia makruh. Hukum dia makruh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita sujud sebagaimana kita letakkan anggota kita ketika kita sujud, sebagaimana anjing meletakkan tangan dia ketika dia duduk. Ah, kan hak yang letak lepek gitu adalah cara anjing. Maka Rasul larang. Itu disebut dalam hadis ya. Hak yang berkait dengan anjing itu Rasul larang. Hak itu disebut dalam hadis. Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita sujud sebagaimana sujudnya anjing. Ha, maksudnya meletakkan siku kita di atas lata ketika kita sujud. Hal tu perkara hak yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya wa anwa ibn Hujrin radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza raka'a farraja baina asabi'i wa idza sajada dhamma asabi'ah, rawahu al-Hakim. Daripada Wa'il bin Hujr radhiyallahu anhu katanya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila rokok, merenggangkan jari-jemari tangannya. Dan apabila sujud, merapatkannya. Hadis riwayat Imam Hakim. Rasul ketika rokok, Rasul renggangkan jari. Maksud dia renggangkan jari, kan kita rokok, kita tok mana tangan kita? Kita tok di lutut. Masa kita tok di lutut tu, kita renggang. Maksudnya renggang, kita buka jari kita, bukan rapat. Ini hak sunat. Hak disunatkan ketika kita rokok, kita letak tangan kita di atas lutut dan kita buka tangan kita. Okey, ni lutut kita, kita buka gitu. Bukan maksud kita rapat. Boleh faham kan? Kita buka masa kita letak di atas lutut. Jangan kita rapat. Sunat eh. Kalau kita rapat, tetap sah rokok kita. Manakala sujud, dalam hadis ni, Rasul rapatkan jari-jari dia. Masa sujud, oh, Rasul tak buka jari. Rasul rapatkan jari. Masa rokok, Rasul buka. Masa sujud, Rasul rapat. Dan ni di antara sunnah yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang comel sangat kita buat untuk mendapat sembahyang yang sempurna. Sembahyang yang sempurna adalah sembahyang kita buat sebagaimana hak yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah sallu kama raaitumuni usalli. Mu kena sembahyang sebagaimana melihat aku sembahyang. Tapi kita kena faham maksud buka ni adalah renggang sikit jari, bukan buka sampai gitu. Awu orang suruh buka tu gitu duduk kat lutut kat jari dia. Bukan gitu. Buka sikit aje. Awu orang suruh rapat gitunya rapat tangan. Ah dak bukan dak kena gitu. Rapat gitu dah biasa dah. Jangan sungguh sangat. Allahu Rabbi. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya. Wa an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'a. Rawahu An-Nasa'i. Wasahahahu bin Khuzaimah. Daripada Aisyah radhiyallahu taala anha telah mengatakan, aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat sambil duduk bersila. Okey. Kita kebodoh sebelum daripada ni. Rukun sembahyang fardu antaranya adalah qiyam berdiri. Manakala sembahyang sunat, qiyam tidak disyaratkan. Hal tu kita pernah cerita sebelum daripada ni. Dalilnya hadis Imran bin Husain. Yang mana ketika mana Imran bin Husain mari jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana dia nak tanya tentang hukum sembahyang atas dia sebab dia diuji dengan penyakit buasir, takut-takut ada keringanan untuk dia dalam masalah sembahyang. Apa kata Rasulullah, salli qa'imah, mu kena sembahyang dalam keadaan berdiri. Jadi berdiri adalah rukun bagi sembahyang fardu. Fa illam tastati' fa qa'ida, kalau mu tidak mampu berdiri barulah mu boleh duduk. Berbeza dengan sembahyang sunat. Sembahyang sunat berdiri bukanlah rukun di dalam sembahyang sunat. Cuma bagi orang yang nak sempurna pahala sembahyang sunat, dia kena sembahyang dalam keadaan berdiri. Ketika mana dia boleh berdiri. Baik. Tapi kalau nak duduk, tak ada masalah dalam sembahyang sunat. Dah nak duduk lagu mana? Kita pernah cerita dah sebelum daripada ni, kata ulama, wa kaifa qa'ada jaza. Lagu mana cara dia duduk harus. Dalam hadis ni ia sebut lagu mana Aisyah sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sembahyang dalam keadaan duduk, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersela ketika sembahyang. Mutarabbi'ah ni maksudnya Rasulullah duduk bersela. Baik. Okey, kita berhenti sini dululah untuk malam ni. Nanti kita sambung semula pada minggu-minggu akan datang. Allah Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini. Dan sama-sama kita dapat mengambil manfaat. Allah Subhanahu wa taala a'la wa a'lam.
اللهم حققنا باتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.